Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat wabarakatuh. datang kepada episod yang seterusnya untuk suara kita nih. So, hari ini tadi ada Muhammad Hajib Sarhan. He's the founder of Brunei's Poets Community. So interesting. So he is also author of 2 books. So maybe to start with, maybe Hajib boleh beritahu pasal uh, buku kita lah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hajib Sarhan, penulis buku bagi Melangkah Tanpa Kaki dan Kitab Seperindu Tuhan. Okay. Kalau bertanya mengenai buku saya sendiri, alhamdulillah pada tahun 2017 saya telah menerbitkan buku yang saya tulis sendiri berjudul Melangkah Tanpa Kaki. Itu saya terbitkan sendirilah atas inisiatif sendiri dan bawah penerbitan saya sendiri juga, iaitu Hilawa Iman Press. Boleh mengikuti IG-nya. Dan pada tahun 2018 saya menerbitkan buku kedua pula yang berjudul Kitab Seperindu Tuhan, yang merupakan sebuah kompilasi puisi ketuhanan. Jadi kedua buah buku ini sebenarnya titik pentinglah bagi saya sebagai seorang penulis, ya, sebagai permulaan untuk saya berkarya dalam dunia penulisan di negara Brunei Darussalam. Ya, mungkin itu sedikit sebanyak. Okay. Untuk start okay lah. So just to get to know Hajib ya. So what do you actually do for a living? Apa full time pekerjaan kita? Okay, basically I'm still studying, ya, di Universiti Brunei Darussalam. So ngambil jurusan kesusastraan Melayu di sana. Dan alhamdulillah untuk living full time tu of course as a student lah. But kalau dari segi part time, we can talk about part time. Kalau part time saya lebih banyak meluangkan masa untuk berkarya lah. Okay. Saya lebih banyak mencabar diri sendiri, kreativiti sendiri untuk lebih banyak menghasilkan karya. Dan selain daripada itu juga adalah terjun dalam komuniti, rapat dengan masyarakat, dan dari sana kita ni dapat banyak hal yang tadi kita dapatkan di rumah. Yeah. Actually, I did some research Okay. So aku ada jumpa YouTube video ni aksi Asia dari 2017. Mungkin boleh ceritakan pasal apa lah. Okay, pengalaman 2017 Jakarta. Ketika itu dipilih sebagai salah seorang kontestan mewakili Brunei Darussalam dalam sebuah program, kata orang program tazkirah lah. Ya, macam kalau di Malaysia kita ni ada pencetus ummah, kita ni ada imam muda. So di Indonesia dorang ada aksi Asia yang diterbitkan sendiri oleh rancangan yang diterbitkan sendiri oleh Indosiar. Jadi alhamdulillah pengalaman sebagai kontestan mewakili negara Brunei Darussalam hampir sebulan di Jakarta. Hampir sebulan di Jakarta. Dan alhamdulillah masuk sampai top 10 lah. Semuanya kami 6 orang. 6 orang. Jadi ada 2 orang, saya dengan sahabat saya, kalau boleh saya sebut di sini, Rifat Atiyah. Kami 2 yang marah ke pusingan top 10 lah. Jadi it's good experience for Ketani sebagai belia Brunei, kata orang. Untuk mencuba public speaking lah, ceramah di Indonesia. Jadi berbezalah pengalamannya. Dah sama macam kita ni ceramah di sini. Bagi tazkirah di Brunei sendiri dah sama. Kita ni perlu memahami siapa kita ni punya audience, okay? Dan siapa kita ni punya audience lah secara menyeluruhnya lah. Ya, mungkin itulah.
sedikit sebanyak. Mau tambah lagi lah kira soalan untuk atau kira macam mana boleh kira boleh cerita sedikit pasal macam mana boleh terpilih untuk jadi on the lah aksi Okay. ada. Okay, sebenarnya proses pemilihan tu dijalankan oleh Octov Production yang dikelolakan oleh DJ Dafi, ya. Jadi dalam sesi uji bakat itu sebenarnya kononnya untuk menemankan saja my friend satu. Okay. Turn out to be ikut terjua mendaftar register on the spot. And masa tu alhamdulillah dapat rezeki, ada rezeki untuk dipilih oleh judges, oleh penilai, barisan juri, dan itu memang fully sponsored lah by Indosiar. All the tickets and everything, penginapan, makan minum. Tema tu juga bulan puasa, okay. Jadi ia memang khas untuk program time bulan puasa. So, bayangkan menyambut Ramadan, bulan puasa di negara orang. So, it's really different experience. But, yeah, alhamdulillah. Okay, sekiranya ada orang ada orang berminat orang Brunei lah untuk join ini. So, ada tempat dorang nih agak di Brunei. Okay, last question dari kalau siapa? Okay. Basically, kalau orang yang bagi siapa yang berminat untuk join apa dan sebagainya, biasanya akan ada uji bakat diumumkan ataupun dibukakan kepada orang ramai. Jadi anyone can join, anyone can cuba untuk menyelahkan potensi dalam bidang pengucapan umum. Jadi you just have to wait. Maybe next year. This year, I think ada kali. Maybe next year. Chance lah. Maybe next year. So, bagi siapa yang minat, why not? Cuba selahkan potensi itu. Bukan setakat di dalam negara saja, tapi negara. We want to bawa image kebruneian itu. Macam mana orang Brunei bagi ceramah? Macam mana orang Brunei bagi tazkirah? Okay, moving on from that. Tadi Anus lah start on pasal Brunei Poets Community. Alur sana. Okay, yes. So, apa kan benarnya Brunei Poets Community ni? Boleh explain sikit? Okay, Brunei Poets Community ataupun dalam bahasa Melayunya adalah komuniti pujangga Brunei. Okay, alhamdulillah pada September 2019 yang lalu kami telah menubuhkan komuniti tersebut, iaitu sebenarnya ia adalah sebuah rumah, bayangannya lah, sebuah rumah yang mengumpulkan di bawahnya penulis-penulis muda, penulis-penulis yang bebas untuk orang berpendapat, berkarya, tanpa perlu ada rasa persaingan. Jadi dalam itu semua it's all about sharing. Tani kongsi saja karya kita ni. That's why namanya community kan. And then anyone can join. Nada keterbatasan. Semua orang boleh join dan semua orang boleh keluar atas hak sendiri. Kalau kan join, kalau kan keluar macam itu. So, ia adalah ruang yang sangat-sangat luas. Okay. Komuniti Pujangga Brunei adalah sebuah ruang yang sangat luas. Ia terbuka untuk siapa saja. Dan menariknya, komuniti ini kami sediakan ia hanya ruang saja. Jadi segala pengisian dalam komuniti adalah ditentukan sendiri oleh ahlinya, ahli komuniti. Jadi atas perbincangan sesamalah. Dan alhamdulillah banyaklah sudah aktiviti yang kami rancang dan we still
we still new kan, so it's quite challenging, but yeah, slow and steady and surely. Okay, dalam speaking of rumahnya, misalnya rumah Rumah. tu dalam berapa orang tu dalamnya? Okay, Alhamdulillah masa ni kami ada lebih kurang daripada 30 orang ahli komuniti sudah, dan it keep increasing from time to time, dan Alhamdulillah walaupun dalam kapasiti yang sudah mencecah 30 lebih, Alhamdulillah it's a healthy community lah for us untuk lebih giat dalam dunia sastra, dunia penulisan ataupun dunia buku atau puisi. Yeah. So basically kira the society ni ada based on kira since you're from UBD kan, kira dia attached to UBD ke atau it's kira standalone ya? Okay, ya sebenarnya sebuah komuniti yang berdiri dengan kaki sendirilah. Dia ada terikat dengan mana-mana pihak yang secara rasmi. Jadi ia memang adalah sebuah komuniti yang dimiliki sendiri oleh masyarakat Brunei. Okay, so tidak ada keterikatan dengan mana-mana pihak. Dia berdiri sendiri atau berdaulat sendiri. So maybe we want to go back dulu dari start 2019 atau macam mana boleh Pak lahirnya Brunei Poets Community atau Pak Melayu itu deh. Itulah Community Penjaga Brunei. Community Penjaga Brunei, okay. Penjaga Brunei, alright. Okay, macam mana mulanya Community Penjaga Brunei? It all start with, of course, an idea, crazy idea actually. Sebuah idea yang liar, idea yang gila. Yang mana saya dengan ada salah seorang saya punya sahabat, we've been talking lah. Di Brunei, macam mana? Kalau orang buat, biasa orang buat belia masjid. Ada belia masjid. Okay, satu. Kedua, biasa orang buat ada persatuan, komuniti, belia kepimpinan. Macam, it's all about leadership, you know. And then, we've been thinking masa tu, macam mana kalau tani buat satu rumah, satu komuniti yang menjadi lubuk kepada penulis ataupun penyair-penyair, pujangga-pujangga ni. So, macam mana tani kan buat benda tu? And then my friend said to me, kau lah yang buat. Kau lah yang start ni. I asked him, why me? Kenapa aku? Kau dah buat bukunya, so you should start. You should start ya. Kau betul jadi pemacu arahan ni, hal ni. So that's when we decided untuk buat Community Penjaga Brunei, and we start actually from our kenalan lah dulu. Kami punya kawan-kawan yang mana kami detect dia pun suka menulis, suka berkarya dan apa saja bentuk seni lah ni orang. So kami cuba offer them to join us, and Alhamdulillah pada kalau tidak silap 19 September 16 September we have our first program yang kami adakan, kalau tidak silap namanya apa namanya ni, I forgot the program punya nama, but program itu kami adakan di Eco Corridor, dan itu kami adakan secara laid back saja, relax. Kami baca puisi sama-sama di depan Eco Corridor itu ada dapat berdepanan dengan masjid. So kami duduk sana, we just baca puisi saja, share our thoughts. So Alhamdulillah, it's a good start for our community lah masa tu. Okay, interesting. Kalau kira itu one of the activity yang pernah dibuat lah. So selain pada itu, apa yang sekiranya orang dapat masuk the community ni, apa orang dapat buat? Alright. As I said before, community tidak membataskan
okay, apa saja pengisian aktiviti yang perlu dijalankan dalam komuniti, terpulang pada ahli, terpulang pada suara ramai untuk mengisi apa saja aktiviti. Okay, I can share few things ataupun few bucket list yang kami yang ada program dalam bucket list kami. We've been planning nanti insyaallah kalau suasana di luar sudah mengizinkan dan terkawal, kami plan untuk buat hiking session together. But yang interestingnya, we want to merge sport and puisi. Sukan dan puisi. Okay, seni dan sukan lah contoh. So what we plan is hiking, and then bila sampai di puncak ataupun pada perhentian yang tertentu, kami mau membacakan puisi. Dan di puncak kami akan membacakannya bersama. Interesting. So yeah, bagi siapa yang suka aktiviti yang ekstrim dan at the same time hatinya ni lembut je untuk menyatu dengan alam. So yeah, maybe next time kalau kami buat, you guys can join lah. So ni belum buat lah. Okay. Belum. Nantilah nanti. So stay tune lah. Nanti. Stay tune. Kalau kan Syafiq boleh join, silakan. Tak masalah. Maybe lah. Okay. Alright. So another interesting program yang kami cuba susun untuk ahli komuniti. Di Brunei sendiri, apa yang saya lihat, banyak perkemahan, program perkemahan belia. Dianjurkan oleh masjid dan Badan Persatuan belia lah, banyak. Okay, tidak perlu tadi sebutkan. Cuma kita ni kurang satu perkara, iaitu belum pernah di Brunei dibuat perkemahan puisi ataupun perkemahan buku. So bayangkan 3 hari 2 malam saja package-nya, dan slot-slot program itu di dalamnya diisi dengan semuanya tentang buku, semuanya tentang puisi. So perlu juga sebenarnya ada perkemahan yang macam itu, dan itu salah satu yang kami cuba jalankan nanti insyaallah. Pasal ada juga ada campaign ada istilah buku apa tu kan, tapi aku pun nampak macam kurang kena manfaatkan lah. So dari itu what do you think kira peranan puisi atau creativity dalam sejarah atau budaya orang Brunei ni? Okay. Tani perlu faham sebenarnya kesusastraan, seni, penulisan, puisi, apa saja, namakanlah semuanya, buku, novel dan sebagainya. Sebenarnya ia adalah khazanah negara yang sangat penting. Banyak Tani lihat, contoh, kalau negara jiran kita ni, Indonesia, kalau boleh saya sebutkan, berapa banyak karya-karya sastra yang telah dijadikan sebagai khazanah negara, dan itu dianggap sangat mahal oleh orangnya, oleh rakyatnya. Kenapa? Ada nilai sejarah di dalam penulisan tersebut. Ada nilai ketamadunan, ada nilai bangsa orang diserapkan dalam karya-karya sastra tersebut. Dan itu diangkat, sampaikan menjadi layar lebar, diadaptasikan menjadi sebuah filem. Misal kata karya Buya Hamka, tenggelamnya kapal Bendewick, yang kita tahu kan, di Brunei, kalau kita lihat macam mana? Kalau kita kan mikirkan, we still don't have that kind of standard. So, tani mesti menuju pada hal itu. Walaupun lambat, walaupun memerlukan proses, walaupun sedikit ada ke belakang berbanding
negara-negara lain di Nusantara ni, tapi kita ni nak mau ketinggalan. Dunia kesusastraan tadi kita ni mau sama berdiri berdiri sama tinggi dengan mereka dan duduk sama rendah dengan mereka, walaupun ada sedikit berbeza. So kita ni melihat hal itu, peranan puisi, peranan sastra dalam kehidupan masyarakat sangat penting. Sastra itu kehidupan, kata pensyarah saya. Sastra itu bernafas. Ramai orang mikir sastra is just a novel, puisi, and so on. No. Sastra sebenarnya adalah semua. Apa yang kita ni lihat, apa yang kita ni dengar, apa yang kita ni fikir, apa yang kita ni ucapkan, semua adalah sastra. Dan ini yang perlu difahami oleh masyarakat. Persepsi perlu diubah. Bahawa sastra bukan hanya setakat karya-karya yang ditulis, tapi sastra adalah kehidupan. Ya. Itulah. Memang ramai orang berpikiran macam itulah. Belum ada even di inilah, maybe wanna touch on education system je di Brunei ni. Right. Aku sendiri ada belajar bahasa Melayuan di tadi semualah ada belajar bahasa Melayu. Ada belajar pasal puisi apa tu. Tapi can you highlight the importance of belajar barang itu? Okay. We have to understand that sistem pendidikan di negara ni sudah ditentukan oleh kerajaan. Okay. Dan itu tidak dapat tani masuk campur lah. Memang sepenuhnya tanggungjawab kerajaan untuk menentukan sistem pendidikan negara kita ni. Okay. Ada beza orang yang belajar sastra, okay, dan orang yang mencintai sastra. Mungkin kita ni banyak orang yang belajar sastra. Kita ni banyak orang yang belajar sastra. Tapi orang yang mencintai sastra, yang hidup dengan sastra, bernafas dengan sastra, tidak ramai. So, peranan kita ni bukan hanya setakat melahirkan ataupun memproduksikan orang-orang yang hanya belajar sastra, and then bila sudah graduate, dia akan dapat kerja, that's it. No. Okay. Tapi dalam konteks sekolah, okay, ataupun institusi pendidikan formal ataupun IPT, institusi pengajian tinggi, kita ni mesti melihat di mana letak sastra tu. Di mana kita ni meletakkan sastra tu, dan macam mana kita ni akan memberitahu nilai sastra tu sebenarnya mahal. I tell you what, semua orang boleh jadi mathematician, historian and dan sebagainya. Tapi tidak semua orang boleh jadi sastrawan. True. Semua orang boleh beli ilmu lain boleh dibeli. Tapi orang dah boleh beli sastra. Selagi mana ketani yang menghasilkan idea itu, selamanya ia akan atas nama ketani. Kalau ilmu lain, still dapat dibeli. Dan back to persoalan tadi awal, orang yang belajar sastra dan cinta sastra. So, kita ni tidak boleh barat sebelah. Banyakkah orang yang belajar sastra? Sikit orang yang cinta sastra. Salah je tu. Tapi, payah juga kalau orang yang cinta sastra banyak, tapi orang yang belajar sastra ada. Saya mesti sama-sama berdiri. Orang yang belajar sastra hendaklah cinta sastra. Ataupun orang yang cinta sastra hendaklah belajar sastra. Macam tu. Ya, itu perception. Perception masyarakat mesti terubah. Right. So in your opinion, kira apa yang perlu diubah lah dalam maybe your idea lah. Maybe you ada create this community kan dah. Maybe okay. The future plan ke apa? Okay. Community bergerak secara bebas, secara not bebas yang tidak baik. Maksudnya bebas yang terkawal. Okay. Anyone can berkarya dan bersuara dengan selayaknya orang mahu.
Cuma kita ni tidak boleh jangan melupakan bahawa kita ni negara Melayu Islam belajar. Itu garis besarnya. Komuniti Pujangga Brunei, walaupun ia sebuah komuniti yang bebas untuk orang berkarya, yang dalam rumah tersebut orang boleh conteng melukis dinding atau dan sebagainya, menuliskan sesuatu pada dinding-dinding atau membawa perabot-perabot orang kononnya macam tu. Tapi kita ni ada garis besar yang perlu kita ikutkan, bahawa kita ni adalah sebuah negara Melayu yang memegang falsafah Melayu Islam Beraja. Itu tadi tidak boleh lupakan. So, apa yang saya terfikir dalam kita ni sama-sama mengangkat kesusasteraan ini pada tempatnya, khususnya di negara Brunei Darussalam. Yang pertama kita perlu ada sebagai masyarakat Brunei adalah kita ni perlu ada rasa cinta terhadap seni. Bukan sastra, tapi seni secara keseluruhan. Jadi, bila ada orang yang cinta kepada seni ni, ya kadang-kadang orang macam mana ni, dia payah kita suruh, ia akan bergerak sudah. They flow like a water lah, you know. Flow like a river je orang. Dorang macam tu saja, berjalan saja, bergerak saja. Dorang akan sentiasa bergerak. Satu, dorang perlu ada, kita ni perlu ada rasa cinta terhadap seni. Kedua, tidak hanya cukup cinta saja, tapi kita ni perlu ada ilmu. Sebab sastra, walaupun ia bebas, walaupun ia abstrak, walaupun ia seni, dan seni itu sifatnya universal, tapi kita ni perlu tahu, sastra pun ada strukturnya. Sastra pun ada bentuk-bentuknya yang perlu kita pelajari. Jadi, kalau itu boleh masuk UBD lah, okay? Untuk belajar secara formal, macam mana, apa sebenarnya sastra. Dan itu kita ni belajar dengan lebih tersusun daripada ahli-ahlinya. Ya, pensyarah-pensyarah di sana. So, kedua, kita ni perlu ada ilmunya. Ketiga, kita ni perlu ada matlamat. Kita ni perlu ada target. Tidak hanya cukup cinta dan ilmu saja untuk mengangkat sastra. Kita ni perlu ada target. Di mana kita ni akan meletakkan kembali sastra itu? Di mana kita ni akan meletakkan kembali seni itu? Nah, dengan tiga hal ini, insya-Allah kita ni akan dapat membina sebuah tamadun dan peradaban yang sangat-sangat kebruneian. Benar-benar berdiri dengan kaki sendiri. Bukannya ciplak daripada mana-mana pihak, mana-mana negara. No, kita ni berdiri dengan kaki kita ni sendiri, karya kita ni sendiri. Dan itu semua digerakkan sendiri oleh anak-anak Brunei. Itu saya punya vision. Itu dah kamu, I think page kamu ada kamu mention on your bio, membina peradaban dengan puisi dan cinta. Itu maksud kamu? Ya. Itu maksud kami. Membina peradaban dengan puisi dan cinta. Ya. Kira another question lagi pasal pasal history Brunei ni lah. So, kenapa kira seni ini yang aku sendiri melihat lah, macam seni Brunei itu macam makin menghilang. Kenapa ya? Maybe nada distinct puisi atau poetry yang tani tahu lah dari Brunei. Baik. Apa reasonnya tu? Ada banyak faktor yang dapat tadi lihat dalam hal ini. Pertimbangan. Kalau kita ni lihat di Brunei sendiri, budaya membaca tu sangat kurang berbanding Malaysia, Indonesia, Singapura. Jadi Brunei masih belum mencapai pada satu standard yang dikatakan boleh orang dikatakan sebagai rakyat yang membaca. Belum. So kita ni perlu capai itu dulu. Untuk kita ni mempunyai masyarakat yang benar-benar menghargai karya-karya sastra ni, seni sastra ni. Kita ni perlu bina ia punya lubuk dulu. Kalau dalam bahasa orang ke laut, orang turun ke laut, mencari lubuk dulunya. Mencari lubuk ikan. So kita ni mesti buat lubuknya dulu ikan ni. So kita ni mesti buat rakyat ni perlu suka pada membaca buku dulu.
ataupun suka dengan berkarya. Itu yang kita ni perlu, semua pihak perlu ambil berat tentang hal itu. Semua pihak perlu sedar mengenai hal itu. Bukan setakat pihak kerajaan saja ataupun mungkin Dewan Bahasa sahaja. No, tapi semua pihak secara individu ataupun secara kolektif perlu menyadari bahawa kita ni perlu ada rasa untuk menghargai karya orang. Perlu ada rasa untuk menghargai seni ni. Dan pernahkah kita terfikir bahawa almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin yang ketiga adalah seorang karyawan, atau bukan karyawan, sastrawan yang sangat-sangat hebat sebenarnya. Bahkan itu didokumentasikan dalam bentuk penulisan segala peristiwa-peristiwa kemerdekaan, perlembagaan Brunei. Kemudian ada karya-karya almarhum Mullah Hugawan juga dalam bentuk syair, syair Laila, syair nasihat, syair dan sebagainya. Dan itu kita ni mesti lihat, generasi muda masa ni mesti melihat tokoh ni, bahawa salah seorang daripada raja Ketani yang pernah memerintah negara ni pun sebenarnya indalari daripada seni. Dan ini mesti kita ni lihat. Kenapa Malaysia, Indonesia, dorang berjaya mengangkat sastra? Sebab dorang junjung dorang punya ikon sastra tu. Dorang junjung. Dorang punya penulis, dorang angkat, dorang hargai. Dorang berikan penghargaan kepada semua penulis-penulis ni. Di Brunei alhamdulillah kita ni ada diberi penghargaan kepada semua penulis, semua penggiat sastra ada, alhamdulillah. Dan itu dijalankan dengan secara berterusan lah dari tahun ke demi tahun. Cuma masalahnya tanya ni di Brunei, kita ni kadang tidak nampak benda tu. Yes. Itu yang bukannya sebab nada sebenarnya, tapi kita ni tidak nampak benda tu. Sastra tu sebenarnya masih hidup di Brunei. Yang bis kita perlu faham, sastra tidak mati di Brunei Darussalam. Sastra tidak mati. Sastra masih hidup di negara Brunei Darussalam. Cuma ia kurang seri. Ia kurang serinya. Jadi macam mana kita ni akan menyemarakkan, melestarikan sastra ni sehingga serinya tu nampak oleh semua orang. Sehingga cahayanya tu boleh nampak oleh orang luar, bukan saja orang di Brunei saja, tapi orang di Malaysia, orang di Indonesia, bahkan seluruh negara, seluruh dunia. So itu yang perlu tani fikirkan, skop itu, dimensi itu. Dari sana kita melihat bahawa sastra di Brunei ini tidak mati, cuma ia kurang seri. Maka kita perlukan jalan penyelesaian ataupun inisiatif usaha untuk sama-sama meletakkan sastra ini kembali kepada tempatnya. Cuma itu Syafiq. Oke. So sekiranya ada orang kira interested lah untuk membaca karya-karya dari almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin dulu lah, di mana orang kan mencari tu? Senang saja, alhamdulillah. Kita ni alhamdulillah di negara Brunei Darussalam, karya-karya almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin ketiga ataupun yang dikenali sebagai penyair diraja, boleh kita ni dapatkan di ni macam mempromokan, wakilkan promo saja daripada pihak-pihak tertentu yang menerbitkan buku. Boleh dapatkan di Perpustakaan Negara, Perpustakaan Dewan Bahasa Brunei di bandar, ada sana sectionnya. Kemudian I think kalau di IPT pun, library IPT pun banyak boleh didapatkan, UBD, Kupu SP, Unisa, UTB, memang adalah. So bahkan di kedai-kedai buku tempatan ada yang menjual karya-karya almarhum untuk dibaca lah. So, ya sudah. So tinggal saja kita kembali. Ya. So sekiranya orang kan membaca lah. Ada sekira saya bahasanya a bit yang lama sikit. Kira how would you suggest cara kan pahamkan? Kalau kayak akan baca lah terus. Okay. Ini masalah bahasa. Masalah bahasa.
ada sebab kenapa almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin memilih bahasa yang sangat-sangat kebrunaian bagi saya. Kalau kita lihat dalam syair nasihat sendiri, bahasanya tu memang sangat berseni dah. Jadi orang yang mempunyai cara pandang pemikiran yang artistik, ataupun ia ada kebolehan untuk membaca apa yang ditulis secara tersirat oleh pengarang, ia akan dapat faham. Cuma sebenarnya membaca buku ini bukan setakat faham saja. Ia bukan setakat tentang memahami sesuatu. Kadang cukup untuk kita ni merasai juga. Kadang kita ni dah faham pun, tapi kita ni rasakan benda tu sampai daripada olahan bahasanya, daripada diksi yang dipilih. Jadi, ya, itu terpulang pada masing-masing. Ya, Syafiq, itu terpulang pada pembaca masing-masing. Ya, itu, ya, dah dapat saya. Memang adalah mesti. Memang terpulang pada masing-masing. Kira baca lah dulu, Borta. Cuba paham dari sana. Okay. Then you know, explore sendirilah, ya. Ya, lebih mudah ini semata. Okay. Okay, sebelum tadi move on lagi, Alright. If the audience suka like this, currently what I'm talking about, so do like the videos ini. So jangan lupa subscribe juga. So moving on to the next question, kira masa ni you guys ada buat this audio drama. So boleh explain sikit pasal tu? Okay, alhamdulillah, community Pujangga Brunei, Brunei Poets Community, alhamdulillah sedang menjalankan sebuah projek besar lah masa ni. Yang I guess kalau di Brunei it's quite fresh, baru benda ni. Iaitu kami buat sebuah projek dengan konsep audio story. Jadi sebenarnya idea ni, projek ni sudah kami jalankan bermula dari Oktober 2019. So ia mengambil masa berbulan-bulan untuk kami menyiapkanlah karya ni, untuk menyediakan supaya nanti kami dapat menyajikan kepada masyarakat Brunei sebuah karya sastra yang sangat-sangat unik dan fresh, berbeza daripada karya sastra yang pernah ada wujud di negara Brunei Darussalam ini. Okay, talking about our new project, kami punya projek yang terbaru, alhamdulillah, saya ada tim khusus, sebuah pasukan khusus lah, kumpulan khusus yang sama-sama membantu saya dalam menjayakan projek ini. And of course, saya sendiri bertindak sebagai pengarah dan penulis skrip bagi audio stories tersebut, dan shout out to my team lah, okay, yang alhamdulillah sanggup mengerah tenaga untuk sama-sama menjayakan projek ini. Dan ini kami lakukan secara sukarela, tanpa dibayar ataupun ditaja oleh mana-mana pihak. Kami hanya melakukan ini demi untuk meletakkan kembali sastra pada tempatnya. Okay, mungkin persoalan yang yang ada pada orang di luar sana, apakah projek kami ini, judul projek kami ini, dan itu akan kami dedahkan namanya pada hari ini, 21 Mei 2020, di akaun rasmi Instagram kami, iaitu Brunei Poets Community. Jadi ya, mungkin boleh saksikan kalian sendiri. Memang anulah, aku pun ada lihat juga kemarin malam. Memang anulah, ada apa, misal apa, ada waves atau ada interesting lah cara kamu buat atau execute tu. Yes. I don't think ada orang buat audio drama ni di Brunei, ada kah? Ada. Basically ada. Kalau you guys realize, di dalam radio
Ada je orang buat. Oh, ada. Kira Ya, arah harmoni kali ya. Tapi I think ya harmoni gitu. ndak banyak orang ndak banyak orang tahu kan. See, ya. Hmm. So, okay. Talking about this new project, okay, yang still question mark judulnya. Ia sebenarnya diinspirasikan oleh almarhum Sultan Muhammad Ali Saifuddin yang ketiga sendiri. Kami mengambil semangat dan inspirasi daripada almarhum Mullah Begawan, yang mana baginda pun juga seperti yang saya cakapkan seorang penyair diraja, okay, seorang yang memang rapat dengan sastra, rapat dengan seni ini, yang berjiwa seni. Dan itu saya terinspirasi lah untuk menulis, untuk mencipta. Aku buat I think 2020 negara Brunei Darussalam, what can we offer untuk orang di luar sana? We need difference, you know. We need to be different. We need new ideas, fresh ideas. So, yeah, why not? Kami Bismillah, itu kami jalankan, kami buat secara berperingkat. So, kira kan audio drama ni, since ya belum bertajuk lah, kira untuk siapa benarnya audio drama ini? Is it untuk orang yang apa? Orang yang minat apa? Contohlah. Okay, Shafi, good question. Sebenarnya we've been thinking this new project sebenarnya sebuah buku, okay, sebuah buku novel. Cuma melihat pada keadaan di Brunei Darussalam sendiri yang ya masih belum dapat dikatakan sebagai sebuah rakyat yang membaca, belum mencapai standard itu. So kami melihat masyarakat lebih banyak berada di sosial media, okay, YouTube, Instagram dan sebagainya. So kami melihat hal itu, okay, ini peluang. Ini peluang untuk kita ni membuatkan masyarakat ini dekat dengan sastra. So this project audio story ni, audio drama ni, kami buat khas untuk mereka yang kurang minat membaca buku, tapi dorang suka mendengar atau melihat visual ataupun audio visual lah maksudnya, okay? Yang mendengar dan melihat. So, ini khas untuk mereka. Kan tetapi of course, siapa saja pun boleh menikmati karya ni, hidangan karya ni. Dan ia memang untuk semua lah, lapisan masyarakat, untuk keluarga, untuk kanak-kanak. Ya. So nanti it will be released on sendiri. Bila di 20 Yes, 23 Mei 23 2020 hari Sabtu ini insyaAllah. Ia akan rilis di channel YouTube kami, Brunei Poets Community. Okay, boleh follow and subscribe. And daripada Instagram kami akan terus memberikan perkembangan semasa tentang projek kami itu. So maybe talking about, since you said any big project, Alright. So Alright. Cana, do you have a studio kah untuk membuat barang ini, atau Cana, how is the creative process itu? Alright, creative process is quite unique, Shafi, for this project. Since this is our first big project, kan. But yang amazingnya mengenai project ini, creative processnya, kami segala audio-audio yang kami proses dalam projek ini sebenarnya ia yang dijalankan dalam satu tempat ataupun satu studio. Jadi I just ask them, okay, buat recording sendiri di rumah, okay, buat recording sendiri, and then just send it to me. I send it, saya hantar skripnya untuk orang baca, go through dan fahamkan sequence atau babak itu, dan itu orang execute sendiri. Gaya dorang sendiri, saya hanya beri bayangan, intinya macam mana, flow-nya macam mana, dan setting-nya macam mana, babak itu. Dan dorang sendiri yang masuk ke dalam dunia itu. Jadi ia menjelma macam itulah.
sendiri. So, So apabila audio itu sudah diberikan oleh pemain-pemain watak, jadi saya sendiri yang melakukan editing lah. Okay. Editing, compile audio itu dan audio visual effect, sound effect dan sebagainya. Ya. Yeah. Interesting job. Pasal since ani time Pak COVID season ini nerapat Pak banyak jumpa patahan. Yes. So basically, so seorang ada record sendiri and then send saja lah. Kira dapat remote. Oh, send. Ya, cuma itulah kami punya proses, creative process. So maybe ada orang yang interested untuk buat barang ini juga. So what would you advise untuk orang ini? Okay. Semakin banyak kemudahan, facilities yang you guys ada untuk menjalankan sebuah projek ataupun sokongan untuk menjalankan sebuah projek, semakin mudah. Okay, semakin mudah untuk in our situation we don't have that and we choose not to have that. We choose not to have that because for us, itu mahar kami, itu letak harga nilai kami bahwa kami menjalankan semua ini memang benar-benar untuk meneruskan legasi kesusastraan di negara Brunei Darussalam sendiri. Walaupun kami bukan orang sastra, walaupun kami bukan ahli sastra, walaupun kami bukan ahli bahasa, ahli seni dan sebagainya. Tapi kami bergerak memang 100% sebagai rakyat Brunei yang cuba untuk menghargai sastra ini. So itu letak nilai kami. So advice to everyone yang menjalankan apa saja projek, apa saja bentuk seni di luar sana, teruskan berkarya. Itu masing-masing punya perjalanan, masing-masing punya bahagian. Dan saya kami tidak dapat menetapkanlah standardnya begini. Masing-masing biarlah orang sendiri explore benda ni, biarlah orang sendiri progress, berkembang dari satu masa ke satu masa. Jadi kita ni tidak perlu pun menggiring orang, memaksa orang untuk mengikut tani punya pemikiran. Tidak perlu. Komuniti pujangga, kami cuma tu. Kami menghormati pandangan dan menerima perbezaan. So, why not? Kalau sesama ahli komuniti kami cuma tu, pada komuniti yang lain pun kami akan cuma tu juga. Kami sentiasa menghormati, kami sentiasa membukakan. Kalau selepas ini ada orang coba untuk mengikuti jejak perjalanan kami, apa yang kami buat ini, silakan dengan cara dorong tersendiri. Silakan. Bahkan itu lebih membahagiakan kami semua sebenarnya. Dan itu sebenarnya harapan kami. Kami hanya memulakan jalan ini, membuka jalan ini. Kalau dalam bahasa Ketani Brunei, orang mendapat serumput saja kami ini, lalang itu, supaya orang dapat lalu ke depan. Dan itu sebenarnya kerja kami. Komuniti Pujangga Brunei is just permulaan bagi sebuah yang besar. Akan banyak lagi datang, saya yakin, pada generasi seterusnya, legasi seterusnya. Akan lebih banyak dan ramai lagi orang yang berkarya dan lebih kreatif. Dan ini sudah nampak. Anak-anak muda Malaysia ini sangat-sangat berbakat, sangat-sangat kreatif. Kadang-kadang Tani pun sampai dia sangka orang semua tu lebih ke Tani. So, teruskan berkaryalah, jangan berhenti untuk menghidupkan di Brunei. Penting continue, jangan berhenti, teruskan. Jangan berhenti, berkarya. teruskan. So, tadi you said about pasal meramai orang muda kan. So ada ada question kami dapat dari Instagram. Okay. So dari that Bruneian dude atau IG-nya dah. So katanya soalannya apa? Soalannya how to instill the love of poetry to youngsters. Kira basic, specifically orang muda-muda lah. Cumana kan menyuntikkan, menerapkan ya cinta kepada puisi. Bicara tentang cinta ni payah sedikit ni, Syafiq. Okay, untuk cinta ni Tani dapat paksakan. Tahu kita ni the rules of love, dalam sebuah cinta dia anda dapat dipaksa. So
soalan yang bagus daripada kita punya sahabat di luar sana. Cuma Namanya tadi kan instill, siapa namanya? Tadi. That Bruneian Dude. Oh, okay, thank you, That Brunei Dude. Yeah, it's actually bicara tentang cinta ni, ia dah dapat tani suruh, dia dapat tani paksa. Ia tercetus sendiri. So apa yang tani buat, yang perlu tani pikirkan sebenarnya, kalau boleh diusai sedikit soalan itu daripada sahabat tani, bagaimana sebenarnya tani kan membuat dorang jatuh cinta pada puisi. Itu lebih tepatnya. Kalau kan membuat orang itu cinta pada sesuatu, tani kan membuat orang itu cinta pada sesuatu, susah. Tapi kalau kan membuat orang itu jatuh cinta, itu boleh dapat diusahakan lagi. Bilang nyuruh ya, kau cinta, kau mesti cintakan barang itu. Dia dapat. So, apa yang tadi perlu buat adalah kita ni perlu kenalkan dulu. Kenalkan orang ini dengan puisi, dengan sastra, dengan orang-orang pujangga, dengan sastrawan dan sebagainya. Jadi dengan cara itu kita ni akan dapat melihat orang ni, kalau orang seorang yang artistik, orang akan merasa dekat dengan hal itu. Dan tadi perlu faham, tidak perlu untuk semua orang mencintai sastra. Tidak perlu. Setiap orang berhak memilih. Okay? Macam dalam orang bercinta je, tidak perlu pun semua orang mencintai ia seorang saja dalam dunia ni. Okay? So, masing-masing bebas untuk berdaulat, memikirkan, berdiri dengan kaki sendiri, berpendapat. Okay, kalau sastra adalah jalanku, okay, bismillah, jalan. Tapi kalau bukan, okay, it's okay. Ada banyak lagi jalan untuk berkarya. So, no worries. Okay, so tugas tani adalah untuk mengenalkan dorang pada sastra. Kalau anak belia ni, anak muda ni, tani kenalkan dorang pada sastra. Dan lebih penting lagi, persepsi dorang itu yang perlu tani luruskan. Cara tani mengenalkan itu pun penting. Cara tani mengenalkan sastra itu penting. Jangan sampai dorang salah persepsi tentang sastra. So, kita ni perlu fikirkan benda tu. Semua pihak perlu memikirkan. Ya, mungkin itu dapat menjawab soalannya. We'll see lah once we upload this video. So ada lagi soalan dari IG-nya namanya Beautiful. Beautiful. Right. So soalannya, macam mana boleh terfikirkan buat Bruneian Poets Community dan apa penyemangat meneruskan sampaiannya? Okay. Semangat lah di sini, motivation. Alright, good question. Okay. Memang tadi sudah saya kongsikan. Statusnya Brunei Poets Community Pujangga Brunei adalah sebagai sebuah ide yang gila, liar. Okay. Saya sendiri dengan sahabat saya. Tapi sebenarnya kalau difikirkan, walaupun ia sebuah ide yang gila, liar, tapi di bawah itu layernya kita ni dapat melihat dua orang sahabat sebenarnya memikirkan keprihatinan, kepedulian terhadap sastra di Brunei ini. You know, so ia adalah hasil empati, bukan simpati lah, empati lah. Ia cetusan kepedulian, kasih sayang sebenarnya terhadap negara Brunei Darussalam. Because I don't want, me and my friend, kami tidak mau Brunei ketinggalan dalam dunia kesusastraan. Okay? Dan tadi lihat, negara jiran sudah banyak melahirkan penulis-penulis, pujangga, karyawan. Tapi kalau di Brunei sendiri, kita ni risau. Tahun demi tahun, generasi demi generasi, angkanya takut kita ni makin berkurangan. Tani tidak mau ia makin berkurangan. So, we have to naikkan. So, setiap generasi, setiap legacy perlu ada penerusnya. Dan ani, komuniti Pujangga Brunei adalah sebagai penerus daripada legasi kesusastraan Brunei yang diangkat melalui sastrawan-sastrawan terdahulu yang ada di Brunei, dan ke atas lagi adalah daripada almarhum
Sultan Omar Ali Saifuddin ketiga sendiri. Nah, jadi itu tadi melihat dia punya sequence itu macam itulah. Ya. So tadi mesti teruskan. So itu kira motivasikan tuh untuk Ya, Hajib sendiri. ya, ya. So itulah kira motivation. In terms of motivation, you can have your own motivation. Cara untuk mencari motivasi sendiri. Kalau saya sendiri, kalau bagi komuniti pujangga sendiri, pujangga Brunei, komuniti pujangga Brunei sendiri, motivasi terkuat itu adalah menyambung legasi almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin ketiga. Itu yang benar-benar kami angkatlah. Kami ambil semangatnya untuk kami bawa sebagai sebagai keramat lah, okay, dalam kami berkarya. Ya. Okay, good. Thank you Dutiful for the question. So ada lagi soalan. Okay. Dari carry on. Dari vv.s. Ini kan sama kami soalannya. Okay. Apa yang mendorong beliau untuk membuat projek tersebut? I think pasal yang audio drama tu lah ya, projek tu. Okay. Audio story yang bakal kami terbitkan. Okay. Sebuah karya sastra ia dimanifestasikan oleh realiti kehidupan yang di sekeliling kita. Okay. Ia adalah hasil cetusan yang tani nampak, tani dengar, tani lalui, tani rasakan dalam hati. So, semua tu tertumpah dalam projek ini. Okay. Ia adalah sebuah luahan emosi, okay, yang bergejolak dalam hati, yang diluahkan dalam bentuk seni atau muzik. Itu hint besarnya mengenai projek ini. Ia adalah luahan emosi yang bergejolak dalam hati, yang diluahkan dalam bentuk seni atau muzik. Ya, so melihat pada definisi itu, istilah itu, saya memikir bahawa universe itu, dunia yang saya ciptakan itu, ia ada magic, ia ada superpower. Tapi bukan superpower macam superhero yang kita lihat arah universe yang lain. But ia ada kuasa kata-kata, okay, kuasa tulisan, pena. So the power of words yang ditonjolkan dalam karya tersebut sangat-sangat menyerlah. So kalau bis kita lihat nanti sendiri, kalau bis kita dengar sendiri nanti audio story itu, bis kita akan dapat rasakan yang semua hal yang dilalui itu sebenarnya ada dalam diri kita ni. So ia dekat dengan kita ni sendiri hal itu. Walaupun ia superpower, walaupun ia magic, tapi ia magic dalam bentuk yang lain lah. Ia tetap berdiri atas dunia realiti. Ya, mungkin itu Syafiq. Okay, thank you. Thank you vv.s untuk soalan itu. Alright. Maybe lah. Di end mesti dilihatlah dulu projek itu. Di end hari Sabtuannya. So yes, hari Sabtu ni. We're going to the end of the show nya. So maybe Hajib ada final message untuk the audience lah. Maybe pasal the project ke. Alright. So, no. Okay, first of all, thank you to suaraketani.pn for inviting me today. Alhamdulillah, it's been a good initiative juga untuk suaraketani.bn untuk membuat podcast, video and audio podcast. So I guess you guys should support this channel. Okay, and lastly, on behalf of myself and then the community, saya ingin mengucapkan terima kasih pada semua pihak yang menyokong kami. Walaupun kami masih baru dan masih lagi orang cuba untuk berdiri dengan kaki sendiri di negara Brunei Darussalam ini, kami memerlukan sokongan bis kita. Kami memerlukan bis kita punya moral support. Okay.
dan apa saja bentuk sokongan kami terima, dan kami lebih memerlukan kritikan bus kita sebenarnya. Okay. Kritikan yang positif ataupun negatif, mana saja. Kami terbuka kepada keduanya dan kami terima itu dengan hati yang terbuka. Dan untuk seterusnya ke hadapan, sebuah projek yang akan kami dedahkan pada hari ini, ia punya judul dan akan kami terbitkan akan dikeluarkan pada hari Sabtu ini, iaitu 23 Mei 2020. Mohon bantu kami untuk sebarkan sepenuhnya kepada kawan-kawan, keluarga, semua kenalan, dan kami berharaplah projek tersebut akan berjaya dan menjadikan satu titik penting dalam sejarah dunia kesusastraan Brunei Darussalam sendiri. Ya, so thank you sekali lagi, terima kasih dan salam Sara. Hashtag support local. Support local, ya. Sebenarnya ada one last question lah juga pasal sekiranya ada orang berminat lah untuk join the community ni. Cuman Right. tu, macam orang kan Okay. who do they approach? Okay, bagi siapa yang berminat untuk menyertai komuniti kami, insyaAllah bolehlah menghubungi kami punya hotline. Ada di channel Instagram kami, ada ia punya hotline, kami tertera di sana, kami sediakan. Jadi boleh menghubungi terus saja dan insyaAllah urusan seterusnya itu akan bergantung dari sana lah. Okay. Yeah. So ada. Okay, sorry, lupa. Tuliskan. Tidak ada syarat, tidak ada pembayaran, ya, semua secara percuma. Yang diperlukan hanyalah idea dan cinta saja untuk berkarya. So kira community ni open to apa orang yang ada age limit kah atau apa? Tidak ada had tertentu pada umur. Sekali lagi, ia adalah sebuah ruangan yang luas. Jadi anyone can join, siapa saja, tua muda pun, ya boleh. InsyaAllah kita sama-sama berkongsi, berbagi karya dalam komuniti tersebut. Ya. Okay. Okay, thank you for Hajib untuk sudi jadi tetamu untuk kami hari ini untuk episod kali ini. Thank you juga untuk jadi ceritanya cuma ni cara aku get to know Hajib ni. Ada cousinku namanya Nasir. Aku panggil Abang Nasir lah. So basically dia refer me to Hajib. So thank you to him juga. Yeah, shout out to Nasir. Yes. And thank you to the audience. If you have been listening to this point, like this video and subscribe for more video like this. And share lah, of course, like Hajib said. So thank you once again to our guests. And Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.